إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم كافة الأنبياء والمرسلين وإلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم سصلى في رحمه الله تعالى لمشايخنا ولأساتذنا ولوالدنا ولأجدادنا شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قال الله تعالى وهو أصدق القائلين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي وفهمناها سليمان كلا آتينا حكما وعلما سخرنا مع داود الجبال يسبحنا والطير كنا فاعلين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك العلم اللدني والمشرب الصافي الهاني وهاب يا غني برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد الحمد لله شكر kepada الله سبحانه وتعالى di atas nikmat yang Allah kurniakan kepada kita boleh duduk dalam majlis yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dalam masa yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis Nabi menyebutkan Allah Taala Nabi minta doa kepada Allah untuk diberkati umat Nabi ni di waktu pagi jadi walaupun waktu pagi tu semakin awal semakin moleklah Ha, tapi kita duduk di kuliah duha ni pun mudah-mudahan termasuk dalam doa Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Wasallam, Allahumma barik li ummati fi buku riha. Kata Nabi Muhammad, Ya Allah berkatilah umat aku ini pada waktu paginya. Jadi kita duduk pada majlis aa, yang diberkati oleh Allah iaitu majlis ilmu. Majlis yang menyebut nama Allah menyebut nama Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah bersempena juga dengan bulan walaupun bukan bulan kelahiran Nabi tapi bulan Rabiul Akhir ah ha, sudah bila disebut Rabi ini bulan musim bunga ha, di sisi orang Arab. Ah ha, bulan yang menjadi musim bunga, permulaan bagi musim bunga. Pada musim inilah kebanyakan bunga-bunga yang Ha, tidak tumbuh di musim lain dia tumbuh di musim ini. bulan Rabi' ha, kerana musim itu secara umumnya empat ada musim panas ada musim sejuk ada musim bunga ada musim luruh maka bila Allah Subhanahu wa taala jadikan Nabi Muhammad ni dia lahir pada bulan Rabi' iaitu musim bunga isyarat kepada apa bahawa sekata setengah ulama seperti mana bunga itu ha, dia menyeronokkan orang yang melihat ha, orang yang tengok ambil manfaat sebab comel orang yang pegang ataupun yang duduk bau maka ambil manfaat sebab baunya wangi maka begitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir nabi itu menyebabkan gembira seluruh makhluk Allah tak ada lah bila lahir Nabi Muhammad ni semua bergembira kerana Nabi Muhammad tu rahmat kepada sekalian alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan engkau kata Allah Taala wahai Nabi Muhammad melainkan rahmat bagi sekalian alam. Jadi rahmatnya Nabi Muhammad ni rahmat lawang bagi laknat. Jadi orang yang tidak suka dengan lahir Nabi Muhammad tentu orang tu dilaknat oleh Allah sebab dia tidak suka dengan rahmat ha, bila kita ni suka dengan rahmat kita orang yang beriman kita suka dengan lahir Nabi Muhammad kita buat sambut mauluk lah apa sebab apa? sebab kita gembira dengan rahmat Allah kita suka dengan kasih sayang Allah rahmat ni makna kasih sayang maka Nabi Muhammad itu disebut sebagai rahmat Ainul diri rahmat tu sendiri Ha, rahmat Nabi Muhammad ni dia sendiri itulah rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Allah Ta'ala buat Nabi Muhammad semata-mata kerana rahmat kerana kasih sayang bagi siapa? bagi sekalian alam bukanlah bagi manusia saja bukan bagi orang beriman saja bahkan orang yang kufur kepada Allah tu pun mendapat rahmat dengan sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut oleh ulama-ulama tafsir Bagaimanakah Nabi Muhammad menjadi rahmat kepada orang yang kufur? Di atas dunia, Nabi jadi rahmat kepada orang yang kufur dengan cara Allah Ta'ala lambatkan azab. Allah Ta'ala firman, وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ hatta nab'atha rasulah ha, kata Allah wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim kata Allah wahai Nabi Muhammad Allah tidak akan azab mereka orang-orang musyrikin Mekah, orang yang kufur sedangkan kamu berada di kalangan mereka. Jadi Nabi Muhammad menjadi rahmat di atas dunia bagi orang-orang yang kufur, rahmat lagu mana? Iaitu dengan ditangguhkan azab. Tak kena azab kerana Nabi Muhammad ada di kalangan orang-orang Mekah. Abu Lahab, Abu Jahal walaupun mereka dilaknat oleh Allah tubung surah melaknat dia tetapi tidak dibinasakan oleh Allah di atas dunia. Apa apa Allah Taala tak binasakan dia kerana Allah sebut dalam al-Quran wa makanallahu liyu'adzibahum wa anta fiihim. Kami tidak akan kata Allah kami tak akan azab mereka sedangkan kamu berada di kalangan mereka. Itu rahmat di atas dunia. Di akhirat pun nabi menjadi rahmat kepada orang yang kufur, orang yang kafir iaitulah bila Nabi Muhammad diberikan oleh Allah syafaat yang paling agung yang disebut sebagai syafaatul uzma syafaat yang paling besar syafaat Nabi Muhammad yang tidak akan ada syafaat lain sebelum syafaat Nabi. Ha, syafaat Nabi Musa, Nabi Ibrahim, syafaat para ulama, para auliya, para wali tidak akan boleh berlaku sebelum syafaat Nabi iaitu syafaatul uzma. Apakah syafaat uzma, syafaat yang besar? Syafaat yang besar ni menyeluruh kepada seluruh makhluk. Tidaklah Allah beri kepada orang yang beriman saja tidak. Dipanggil faslul qada. Bila mana makhluk manusia yang berada di mahsyar dia menanggung panahnya mahsyar dalam keadaan berdiri mautif satu pendirian yang memakan masa 50 ribu tahun adalah satu riwayat kata mengikut ayat al-Quran fi yaumin kana miqdaruhu surah ma'arish kata Allah hari di akhirat satu hari iaitu 50000 tahun dunia maka berdiri masing-masing sekadar 50000 tahun berdiri itu pula dalam keadaan matahari dekat di atas kepala ah ha, sejekal matahari duduk di atas kepala dalam hadis nabi sebut masing-masing duduk dengan peluh masing-masing ada orang yang peluh dia sapa buku lali ada orang peluh dia sapa kepada kaki ada orang peluh sapa ke lutut ada setengah peluh sapa kepada perut sapa pada pusat sapa tenggelam pun ada Ah, ha, tu tu azab masing-masing lah dalam keadaan sesoknya hari hari kiamat di mahsyar ha, setiap manusia daripada zaman Nabi Adam lah berlakunya kiamat dihipungkan di padang mahsyar Iaitulah tepat di bumi Palestin sehingga kan disebut di atas satu kaki ala kulli rijlin sab'una rijlin di atas satu kaki ada tujuh puluh ribu kaki ha, tu kerana sesok kerana terlalu padat ha, terlalu sesok kalau kita kata atas dunia ni sesok-sesok atas dunia hak boleh menyebabkan mati orang ha, kalau berlaku hak sesok dulu di apa di tanah haram Mekah ha, di Mina mana berlakunya mati baru berapa ribu berapa puluh ribu orang tu pula kalau tengok atas satu kaki tu tak sampai seribu kaki hak ni kaki kita sebutir kaki kita sebuah atas kaki tu dipijak oleh tujuh puluh ribu kaki ha, di riwayat kerana sesak tu lah tapi tak mati ha, tu sebab Allah Ta'ala beri azab demi azab demi azab azab fauqal azab azab di atas azab ha tu di akhirat dia tak sama dengan dunia dunia ni azab semakin kurang semakin kurang sapalah kepada mati ha tu bila bako apa tangan contoh kita bako kulit mula-mula bako tu sakit lah dan sel kulit tu mati tak azab, tak sakit dah kesudahan orang bila melecur sebadang mati ha mati melecur satu badan mati ha tu kesudahan ha, dia tak tak ada lebih pada itu. Mana bila habis melecur maka mati. Tapi di akhirat tidak. Bila Allah Taala bakarnya kulit satu orang manusia, kullaman nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayra hada au badil. Kata Allah, bila kami bila dibakarkan kulit manusia sehingga hangus. Hangus kulit manusia, tiap-tiap kali hangus kata Allah, kami gantikan dengan kulit yang baru ha, hanguh gati hanguh gati supaya apa supaya setiap kali bakar itu terasa sakit yang sama bahkan lebih lagi ha tu tidaklah bakar kali pertama bakar kali kedua jadi kurang sakit dok atas dunia kalau kita bakar mula-mula tu sakit lama-lama kurang-kurang kurang mati tapi di akhirat kali kedua bakar lebih sakit dari kali yang pertama. Ah ha, tu saat yang kedua lebih sakit dari saat yang pertama tu azab di akhirat. Maka masing-masing tidak dapat nak menanggung azab, maka buat salah satu keputusan. Manusia duk mesyuarat ramai-ramai buat satu keputusan untuk minta bantuan. minta syafaat. Ah. Minta pertolongan. Minta orang ni jadi orang tengah. Ha, ah tu syafaat. Minta orang jadi orang tengahlah. Na. Sebab nak mengada Allah Taala ni tak mampu. Ha, masing-masing takut. Gadiballahu ghadban lam yakun amithluhu ha, qabl wala ba'd. Dalam hadis sebut, marahnya Allah pada hari itu marah yang tidak pernah berlaku sebelum itu dan tidak akan berlaku selepas itu. Sehabis-habis marah, sehingga kan semua makhluk ni tunduk kepala. Tak ada hak berani angkat kepala. Masing-masing berjalan tu menunduk. Maka masing-masing buat keputusan pergi berjumpa dengan Nabi Adam ha, bila dalam keadaan susah masing-masing dia akan carilah hak boleh beri pertolongan ha, tu adab Allah buat kita manusia ni begitulah bila susah kau teringat bila susah teringat ha, tu begitulah manusia jadi bila kita susah teringat pada Nabi Adam pergi jumpa Nabi Adam tanya Nabi Adam wahai Adam wahai Nabi wahai Abul Bashar ya Abul Bashar hei bapa segala manusia Ha, ah, minta lah dengan Allah Ta'ala selesakan urusan ni. Tak tahan sangat duduk di mahsyar. Sehingga kan nak selesai urusan. Nak kodok. Nak wui Allah Ta'ala putuh hukuman. Orang yang ahli dos maksiat sehingga dia kata, kalau kami ni ahli neraka, masuk neraka derah pun tak apa. Kalau kami ni ditakdirkan Allah ahli neraka, masuk neraka selalu pun tak apa. Ah, sebab dia tak rasa lagi azab neraka. Dia ingat azab masa tu lebih dah. Sedangkan neraka tu teruk lagi tapi nak cerita betapa dahsyatnya mahsyat sehingga orang yang masuk neraka mengharapkan cepat masuk neraka maka bila jumpa dengan Nabi Adam minta Nabi Adam putuhkan hukuman sebab berdiri tak tahu sudah tak tahu bila selesai berdiri 50 ribu tahun dah tak selesai-selesai maka Nabi Adam pun beritahu Nabi Adam kata aku dulu pernah makan satu buah yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala yang menyebabkan aku diturunkan ke dunia buah khuldi maka Nabi Adam kata hari ini aku tak mampu nak akak kepala malu aku kepada Allah takut kepada Allah kata Nabi Adam nafsi-nafsi sendiri-sendirilah hari ini masing-masing sendiri wahal sendirilah jumpa dengan Nabi Nuh alaihi salam Nabi Nuh kata aku dulu atas dunia pernah minta doa dengan Allah untuk tenggelamkan laut tenggelamkan dunia aku minta dengan Allah untuk tenggelamkan dunia tenggelamkan orang-orang yang kufur kepada Allah mana aku minta Allah turunkan bala turunkan azab tiba-tiba takkanlah hari ni aku nak minta dengan Allah rahmat kata Nabi Nuh malu aku dulu atas dunia aku tidak berlaku rahmat tidak berlaku kasih sayang orang hak bermaksiat orang yang kufur aku minta dengan Allah binasakan semua Tiba-tiba hari ni aku nak minta Allah Ta'ala belah kasihan. Allah dia kata malu. Ha, maka nafsi-nafsi sendiri-sendirilah. Jumpa dengan Nabi Allah Musa alaihi salam. Sama juga sendiri-sendiri. Dia kata atas dunia pernah. Dia ni pukul satu orang sehingga mati. Dia rasa malu dengan Allah. Jumpa Nabi Isa begitu juga sendiri-sendiri. Dia kata umat aku atas dunia. Dia mensyidikkan aku dengan Allah. Maka dia kata malu aku nak mengada Allah maka akhirnya berjumpa dengan Nabi Muhammad satu riwayat kata lapan orang Nabi ha, yang selama kita di masa ni akan jumpa seorang orang ni kata sendiri-sendiri lah hari ni jumpa seorang sendiri-sendiri ha, nak cari Nabi di perhimpunan masa ni bukan mudah ha, ramai sangat manusia dalam riwayat menyebut setiap satu Nabi nak pergi ke satu Nabi sebanyak selama 1000 tahun kita nak cari Nabi Adam seribu tahun habis Nabi Adam tak boleh nak tolong cari Nabi Nuh seribu tahun baru berjumpa cari Nabi Ibrahim seribu tahun maka akhirnya berjumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minta dengan Nabi Muhammad beri syafaat ah. maka Nabi kata ana aku akulah orang yang pemilik bagi syafaat ah. ha tu jawapan Nabi tak sama dengan jawapan Nabi yang lain Nabi kata akulah orang yang boleh bagi syafaat. Maka Nabi sujud kepada Allah di Arash. Nabi duduk di Arash. Nabi sujud kepada Allah. Maka Allah Taala firman irfa' ra'sak wasaltu'ta waqul yusma, wa qul yusma wasfa'tu syafa'a wahai Nabi Muhammad, angkatlah kepala kamu. Mau bercakaplah pada hari ini, nescaya perkataanmu percakapanmu akan didengar oleh seluruh makhluk mau lah apa mau nak minta sesungguhnya akan diberi segala permintaan kamu dan memberilah syafaat nescaya syafaat kamu akan diterima kata Allah maka Nabi pun doa kepada Allah Nabi minta pindahkan manusia daripada padang masya pergi kepada timbang amalan di mizan maka ketika itulah baru pindah tu syafaat Nabi yang paling besar dipanggil syafaatul uzma syafaat yang paling besar akidah kita kita pegang lagu tu maka syafaat tu untuk siapa untuk seluruh manusia sama ada yang beriman atau yang kafir jadi rahmat Nabi Muhammad kepada orang-orang yang Islam dan bukan Islam semua sekali ni kesyumulan ataupun aa, keseluruhan rahmat Nabi Muhammad itu baik di dunia dan di akhirat dua-dua Dunia pun Nabi rahmat dia tu lebih, lebih bukan pada orang yang kape, dan di akhirat pun rahmat Nabi didapati oleh orang-orang yang kafir. Ah ha, tu Nabi Muhammad. Maka rahmatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehinggalah orang yang suka dengan rahmat Nabi ni ah ha, tu disebut sebagai orang yang beriman kerana Allah Taala perintah kita akan beriman ni. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu kata Allah wahai orang beriman wahai nabi Muhammad beritahu pada orang beriman sungguh dengan rahmat Allah dengan kurniaan Allah maka hendaklah mereka bergembira fa bidzalika huwa khairu mimma yajma'un iaitu lah mereka gembira dengan rahmat pemberian Allah lebih baik dari benda hak mereka himpun benda hak kita kupu atas dunia daripada harta daripada kesenangan lebih besar lagi rahmat Allah Subhanahuwataala maka rahmat yang paling besar tak ada rahmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi yang tak suka dengan lahir Nabi Muhammad ni ada diriwayatkan diriwayatkan yang tak suka dengan lahir Nabi Muhammad itu iblis dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Nabi ronna iblisu arba'a ronnat merana meraung iblis ronin makna merana meraung Nabi Allah ni bertepik sebanyak empat kali dalam at, apa riwayat disebutkan sepanjang Allah cipta iblis hanya empat kali dia pernah bertepik ha, dia pernah meraung iaitulah pada kali pertama ketika dia dilaknat oleh Allah subhanahu wa ta'ala ketika dia dilaknat oleh Allah maka merang yang kedua ketika mana iblis dihambat daripada langit oleh para malaikat sebab pada peringkat awal jing jing dia ni boleh naik ke langit untuk nak dengar takdir Allah Ah, ha, tu dia ada satu tempat dalam surah jin Allah Ta'ala sebut maqa'idali sam'i satu tempat duduk untuk nak dengar rahsia langit. Ha, di jing ni dia akan naik semua. Naik di satu di langit yang ke, ke yang kepak lah. Di kepak ada luh mahfuz. Luh mahfuz ada tertulis suratan takdir manusia. Makhluk Allah. Maka jing dia akan naik di tempat duduk tu dia tengok. Ha, tu. Hari ni apa? Esok benda berlaku. Dia tengok. Dia tahu takdir. Rahsia langit dia tahu. Sehinggalah. Bila lahir Nabi Muhammad, maka disebutkan hamba seluruh jing turung ha, setiap kali dia naik ke tempat tu dipanuh setiap so, kali naik dipeti sehingga jing ni dia pelik dia kata hai ni tak tak biasa berlaku hari ni ni kalau kita naik kena panuh naik kena peti ha ni ada benda berlaku ni maka jing setengah jing hak ada ilmu dia kata ni petanda lahirnya nabi akhir zaman maka pakak turung belaka nak pergi tengok sebab apa Allah Taala hamba jing daripada langit kerana daripada langit tu diturunkan oleh Allah Al-Quran. Quran, Quran turun dah siap-siap. Cerita pasal perkara roib ada berlaku. Maka jin semua pakat turun. Dalam riwayat hadis Nabi sebut, bila Nabi ni dilantik oleh Allah, diturunkan wahyu, jin dihambat, maka ramai jin ni dia pergi tengok Nabi Muhammad, dia nak tengok, mana wahyu daripada langit ni. Maka ketika itulah ramai jin yang beriman kepada Allah. Dia dengar Nabi baca Quran, dia beriman. Ha tu. Batu jing dulu sebelum daripada zaman Nabi Muhammad banding dengan lepas Nabi Muhammad tak sama. Kalau jing ni dia dia punya kuasa dia belum Nabi Muhammad tu hebat lagi. Ha jing kalau dari segi kekuatan memang tak nafi. Setengah ulama dia sebut dalam kitab uh, Syekh Hasan Syarah bagi Minhajul Abidin Imam Ghazali dia kata selemah-lemah jing. Jing paling lemah lah jin hak paling lemah ni dia boleh mengangkat gunung ha, tu jin hak paling tak rok sekali tu boleh angkat gunung, hebat jin ni tapi dari segi ilmu jin sebelum zaman Nabi Muhammad dia boleh tahu perkara raib sebab dia naik ke langit, dia tengok di luh mahfuz, di takdir Allah ha, tu jin sebelum Nabi Muhammad sebab tu zaman-zaman zaman dulu kalau orang hak ada jin ha, zaman dulu orang pergi jin zaman sebelum Nabi Muhammad ni Ha, dia pergi jin ni untuk apa? Untuk nak tahu benda yang akan berlaku. itu ha, tu zaman Nabi Muhammad. Zaman sebelum Nabi Muhammad. Zaman sebelum Nabi Muhammad, jin dia boleh bagi tahu benda yang akan berlaku. Esok benda berlaku. Lusa benda berlaku. Pasal dia pergi ke langit, dia tengok di lumah mahfuz Benda tertulis takdir orang ni. Lepas tu bila orang ni, zaman dulu kalau jin ni, dia tahu bila dia mati. Nak tanya bila hamba ni mati, maka jin dia naik, dia tengok. Tengok di luar mahfuz tertulis mati tahun berapa, umur berapa, kerana apa, sebab apa. Ha tulis belaka tu di luar mahfuz. Ha tu mudah. Jin sebelum zaman Nabi Muhammad. Ha tu. Tapi tahu pun tak jadi apa juga. Ha tu sebab mati ni Allah Taala sebut dalam al-Quran bukan kita pergi ke mati, mati tu mari pada kita. Ha kul yatawaffakum malakul mautil ladzi bikum. Allah Taala kata Kul innal mautallazi tafirruna minhu mati yang kamu lari dari dia tu fa innahu mulaqikum dia akan bertemu dengan kamu dia akan mari padamu jumpa denganmu ha, jadi mu ingat mu lari dari mati dah sebenarnya mati gi kepada mu mu tu gi kepada mati ha, tu nabi Allah Sulaiman alaihi salam antara nabi yang Allah Taala bagi mukjizat dia boleh kawal angin ah ha, tu dia boleh kawal jin, jin khidmat ke dia, binatang khidmat ke dia. Maka ada orang ni dia ditanya Nabi Sulaiman. Bila dia mati? Maka Nabi Sulaiman perintah jin kita tengok di langit di Luh Mahfuz, napa? Kawan ni mati bila sekian-sekian. Maka orang ni pun minta dengan Nabi Sulaiman, minta al pindahkan dia di pada pasir. pergi pada pasir tengah pada pasir. Bila tengah pada pasir ni maklumlah tak ada orang, tak ada tak ada hidupan mungkin kadar kematian tu kurang lah ha, tu kurang kalau kita duduk pada pasir tak accident lah kalau duduk kat apa tempat kita ni boleh jadi berlanggur naik motor kena lenyek di lori boleh jadi belahang divider dan ni pada pasir tak ada tak ada apa manusia tak ada orang nak bunuh kita tak ada nak kata berlaku apa nak kata lemah pun tak ada air ha, pada pasir tu lah maka dia minta merayu dengan Nabi Sulaiman sebab dia mati hari ni hari ni dia mati ha, tu. dia ada satu kisah diriwayat riwayat dalam kitab Daqor Ikul Akhbar ha, dia sebut malaikat maut ni dia pelik ha, malaikat maut kerja dia dia akan cabut nyawa hamba bila sampai masa sampai masa tu lagu mana di Sidratul Muntaha ha, penghujung bagi langit atas sekali dipanggil sidratul muntaha bawah pada arash sidrah ni pokok bidara bahasa Melayu kita pokok bidara tu lah muntaha penutup penutup bagi alam ha, sebab apa bidara sebab pokok bidara ni daun dia banyak ha, kalau kita tengok pokok bidara ni di antara keistimewaan dia jenis dia daun banyak dan di langit ni dia ada satu pokok bidara sidratul muntaha tepat Nabi Mi'raq tu Nabi naik ke langit tu lah Maka di pokok bidara tu dia ada daun Sebanyak bilangan manusia, makhluk hidup ha, Sebanyak bilangan makhluk hidup mana kita sekarang hidup ni Ada daun tu tertulis nama kita Setiap makhluk ada Maka malaikat mahu Kerja dia mudah je ha, Dia nak tahu orang ni mati bila dia tengok daun tu jatuh Jatuh selar daun Maka kawang tu mati Maka bila jatuh sel, da daun selar maka dia akan stemba nak ambil nyawa di tempat orang tu ditakdirkan mati. Maka ada satu orang, ha tu ni kisah disebut dalam kitab Daqaiqul Akhbar, dia cerita perkara roib Dia malaikat maut ni dia tengok dia tengok ada orang ni mati. Takdir dia mati hari ni lah. Tapi mati tengah pada pasir. Maka dia pelik lah. Dia kata, Ya Allah. Tak ada orang sini dia kata. Apa? Tapi Allah kata dia buat kerja amuh. Dia pun tak ada apa. Dia pergi lah tepat. Dia pergi tunggu walaupun pelik. Tak ada orang. Kata mati hari ni dia pada pasir. Maka bila dia duduk tiba-tiba ada orang. Rupanya siapa orang yang tak diminta dengan Nabi Sulaiman lari pada pasir. ah ha, dia minta Nabi Sulaiman bawa guna angin pergi pada pasir. Nabi Sulaiman pun tak buh tak buh beri juga. Fah, akhirnya atau pergi pada pasir. Bila sampai pada pasir jumpa malaikat maut. Maka malaikat maut kata patut pun rupa-rupanya dia sendiri mari kepada pasir. Nabi Sulaiman tu. Maka matilah dia ketika tu. Ha, jadi maknanya Allah takdirkan mati ketika tu. Dia ingat dia pergi dia lari dari mati dah. Dia pergi ke mati. Ha, dia pergi kepada mati. Itulah hakikat kehidupan kita ni begitu. Kita ingat kita lari daripada takdir Allah dah. Sebenarnya kita menuju kepada takdir Allah. Hak kita lari tu sebenarnya bukan takdir kita pun. Allah tak takdirkan untuk kita. Sayyidina Umar bila dilarang, dia larang masuk ke tempat ada wabak. Sebab Nabi larang, kalau kita duduk di luar, kita masuk tempat ada penyakit berjakit. Maka diharangkan pada syarak. Kalau kita duduk dalam kawasan hak ada penyakit berjakit wabak tu, kita keluar, maka diharangkan juga. Ha, syarok syarak nak jaga. Maka Sayyidina Umar bila benda tu dilarang, maka berlaku ta'un zaman Sayyidina Umar berlakunya wabak ta'um ha, ta'um tu lah maka masing-masing lagi Sayyidina Umar tak jadi nak pergi tak jadi nak pergi ke tempat tu balik semula maka kata apa Sayyidina Umar dia kata roja'na minal qadari ilal qadari kata Sayyidina Umar kita kembali kita lari daripada takdir menuju kepada takdir ha, sama juga lari dari takdir menuju pun kepada takdir pada hakikatnya kita pergi kepada apa yang ditentukan oleh Allah subhanahu wa ta'ala ada ha, kita bawa kereta nak accident nak nak berlanggar kita pun kena elok ngejuk beri ngejuk ke kita kena oh alhamdulillah selamat adakah makna kita selamat dari mati yang ditentukan oleh Allah tak sebab apa sebab memang kita tidak ditentukan mati ketika tu bukan takdir kita mati ketika tu ha, tu takdir kita mati kat lain Ha, jadi bila kita mengelak tu sebenarnya kita nak pergi dekat dengan kematian kita ha, tu tengok orang yang sakit sudah lah orang sakit dia nak mengelak dari mati dia buat apa? dia pergi sepitar, berobat tapi orang paling banyak mati di sepitar Orang paling banyak mati di hospital jarang mana nak banding dalam hospital dengan luar hospital ni banyak mati di hospital sedangkan orang pergi hospital nak mengelak dari mati tak ada orang pergi hospital agi uh, sain siap-siap benda surat kematian ha, tak ada tak kita gi ni nak usaha juga nyakit setara mana pun nak wei baik nak wei sembuh jadi gi hospital tu gi hospital untuk nak baik daripada mati nak mengelak dari mati tapi hakikatnya ke